Kerajaan belum buat sebarang keputusan berhubung pelaksanaan GST. Timbalan Menteri Kewangan 1, Datuk Seri Ahmad Maslam malah memberitahu tiada perbincangan mahupun mesyuarat diadakan kerajaan berhubung perkara itu buat masa ini. Bentuk kerjasama antara PH dan BN bagi menghadapi PRN Selangor diharap dapat diputuskan selewat-lewatnya hujung bulan ini. Pengerusi PH Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari maklumkan telah berjumpa secara tidak formal dengan beberapa pihak dalam BN bagi membincangkan perkara itu. Identiti 5 kru kapal kargo MV Daikat 06 yang hilang telah dikenal pasti. Mereka ialah Muhammad Safar Rizan Muhammad Nur, Muhammad Sudeh Sudin, Darren Lito, Adi dan Damai Papani Oleh.